Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zulfahmi daripada Bidang Tekno. Ini saya nak tunjukkan bagaimana hendak membuat part-part dalam Excavator dengan menggunakan Autodesk Inventor. Autodesk Inventor atau AutoCAD semuanya anda semua boleh dapati secara percuma dengan mendaftarkan kepada Autodesk, dan bila anda print dia akan keluar produced by AutoCAD Student Version. Itu tak kisah, ini untuk belajar. Bila anda dah masuk kerja, pastikan syarikat anda menggunakan software yang betul. Tapi untuk pembelajaran kita boleh menggunakan software Student Version. Okey, pertama sekali saya nak lukis part nombor 1. Ini agak simple je. Kita lukis permukaan ni dan kita extrude 300 mili ke belakang. Okey, jadi apa yang saya perlu buat ialah pertama sekali bukakan saya punya Inventor. Okey, jadi saya boleh tekan dengan new atau tekan part ni boleh. Ini boleh. Saya akan pilih part 3D. Saya akan guna standard mm. Okey, standard D ni adalah argument punya standard, boleh guna. Tapi mungkin akan ada first angle projection berbanding kita di Malaysia, Jepun, semua yang lain, kebanyakan dunia gunakan third angle projection, jadi kita gunakan standard millimeter. Okey, dia akan bukakan dia punya Windows. Okey, okey, apa yang saya perlu buat pertama sekali, saya nak cari dia punya origin, kat mana nak letak. Okey, saya nak lukis dalam keadaan ni. Front ni adalah dia punya tu, jadi saya akan cari XY plane sebagai saya punya tu, dan saya tekan sini untuk lukis. Okey, jadi bila dah lukis, saya boleh buat, kita tengok lukisan. Okey, ada dua circle, 185 80 dengan jarak antara dua titik adalah 186. Okey, jadi saya buatkan satu line dulu. Yang ni saya tukarkan kepada center line boleh, construction line pun boleh. Saya tukar kepada construction line. Okey, jadi dimension dia, kita bagi dia titik ni sampai ke sini adalah 986. Okey, bila dah, kita buat dua bulatan di sini dengan di sini. Kita tengok kita punya lukisan tadi. Okey, 185 R80 di atas kan. Ni radius. Maknanya tengok, kita bagi dimension 185. Okey, ni diameter, maknanya 160 untuk ke sini. Ini adalah 185 darab 2. Okey, dia akan membentuk dua bulatan macam ni. Kalau dia hitam maknanya kita dah fully constrained dia okey. Jadi saya buat satu line, buat di mana-mana. Lepas tu kita akan satukan dia secara tangent. Di sini dia tangent ni dengan ni, tangent. Lepas tu tangent ni dengan ni, tangent. Okey, dia akan jadi macam ni. Okey, next apa yang saya perlu buat ialah saya nak mirrorkan benda ni. Jadi saya boleh tekan mirror, select object, saya akan select ini, mirror line seperti ini. Lepas tu apply, dia akan bentuk macam ni. Next apa yang saya perlu buat ialah okey, saya nak buat tu, saya nak trim dia. Pilih trim, cancel. Kita boleh trim. Okey, maknanya
saya dah constrain dia tapi saya terlupa nak bagikan dia coincident. Jadi saya kena tekan coincident, ambil titik ni, letak atas ni. Ini pun sebab dia kita dah mirror, dia akan automatic. Terus satu lagi, ambil titik ni, letak atas ni. Dia dah bertintik. Lepas tu baru kita boleh trim. Okay. Kita trim ini, kita trim ini. Kita trim ini, kita trim ini. Okay. Dah jadi hitam macam ni. Okay. Lepas tu, kalau kita tengok, dia ada dua bulatan. Okay, bulatan ni saya tak bagi macam ni, tapi setiap ni adalah hinge dia akan tambah nanti. Saya bagikan dia 545 setiap tu. Jadi saya buat, kita buat 3 bulatan. Kita akan di sini satu dan satu lagi di sini, dan kita akan bagi dimension dia macam ni. Satu, kita bagi 45 dan kita bagikan dia sama. Yang ni sama dengan ni, sama dengan ni, sama dengan ni. Jadi bila dia sama-sama, jadi satu lagi kita tak buat dimension ialah dari sini ke sini berapa. Okay, ni adalah 316 mm dan dari sini AutoCAD, dan dimension lagi dari sini ke titik tengah ni adalah 37.5 mm. Jadi kita dapat macam ni. Maknanya semua dah fully constrained, berwarna hitam. Kita boleh tekan finish sketch dan dia punya lebar adalah 300 mm. ok, bila 300 mm, apa yang kita perlu buat ialah tekan butang extrude. ok, saya nak pergi ke kanan dan kiri. 300, ok, select profile, saya tekan sini. ok, lepas tu maknanya 300 pergi ke symmetry, tekan ok. Kalau dalam SolidWorks kita akan pilih mid plane kat situ. Tu. ok, next apa yang saya nak buat ialah, ok, saya nak tebuk lubang kat tengah ni. Jadi kita tengok akses ni, kita lukis dekat atas ni. ok, lepas tu kita slice grafik supaya kita nampak tengah. ok, apa yang saya nak buat ialah saya nak buat satu line ke sini, ke sini, ke sini dan ke sini. ok, tak apa, dia lari pun tak apa. Jadi apa saya boleh buat ialah saya nak bagikan ini, ok, symmetry, ini dan sini apa tadi, perpendicular sini dengan sini. ok, sini maknanya dah jadikan dia perpendicular. ok, ini adalah parallel. ok, jadi next ini dengan titik ni saya nak bagikan dia adalah vertical. ok, dia tak kena, tak apa. ok, titik tu, titik ni adalah vertical. Jadi dia sambung secara vertical. Dan saya nak bagi dimension daripada sini ke sini adalah 110
4, dan daripada line ni ke line ni secara adalah 400. Okey, jadi ni saya punya tu, saya finish sketch dan saya tekan extrude. Kalau ni saya nak cut. Okey, bukan satu arah, saya nak dua arah macam ni, dan jarak dia adalah 120 mm. Okey, jadi dia bentuk macam ni. Okey, lepas tu kita boleh lakukan finishing. Kita boleh bagi filler. Okey, saya bagi dia 10 mm. Jadi saya pilih ini, ini semua. Atau saya pilih sini, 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 sini. Okey, kita bagi filler 10 mm semua ni dan tekan OK. Okey, ini adalah part yang pertama. Saya boleh tukar dia punya. Okey, saya tekan save. Okey, saya nak save Inventor. Saya nak buat ini adalah Excavator Arm, dan saya nak buat satu folder baru, Excavator Arm. Saya masukkan semua daripada tu, Arm. Okay, ini adalah part ni, saya namakan dia sebagai Excavator Arm Lower part. Okey, saya namakan dia lower. Saya tekan save. Lepas tu kita boleh tekan properties dia. Kita boleh namakan, contoh physical dia saya boleh guna apa-apa. Material generic ke, material dia saya gunakan, kita boleh pilih yang ada kat sini. Jadi saya boleh katakan, saya pilih dia adalah aluminium je. Jadi dia akan ada berat dia, density dia 2.7 gram. Jadi aluminium, saya pilih aluminium. Saya tekan project, part number, kita boleh bagi description dia. Jadi ini kita boleh buat estimate cost ni. Kalau ada calculation, biasanya calculation dia isi padu, dia akan tukar jadi berat kali berapa cost per kg. Contoh 1 kg 100 yen, 100 yen kali dengan tu. Itu bergantung. Ni kita boleh masukkan ni sangat berguna untuk kita buat part list nanti. Okay, physical. Okay, dia boleh pilih sini. Okay, saya katakan saya guna aluminium je. Saya tekan OK. Nanti berat dia pun boleh kira. Dia akan jadi warna balik ni. Tapi saya nak tukar color dia ke environment sebenarnya. Inventor Studio. Saya nak gunakan arm. Okay, kita cari dia punya material. Oh, material bukan situ. Material dekat view kot. Bukan. Sekejap. Tools. Okay, appearance. Appearance, kita pilih, contoh, kita pilih apa? Autodesk material. Saya suka cari paint. Okay. Autodesk paint ada apa? Okay. Inventor material library. Okay, paint.
tak ada. Kita boleh search, contoh yellow. Ok, apa kita nak buat? Ok, yellow ni saya pilih, dia tak ada yang plain yellow. Ok, material browser, kita tekan tab appearance. Kita buat kita duplicate satu, kita bagi kat sini, kita boleh pilih color. Okay, contoh saya pilih kuning ni, tekan ok. Ok, kat sini kita boleh buat reflectivity dia, contoh kita buat metallic color. Transparency tak payah sebab dia tu. Ini kita kita boleh ubah sekali. Self illumination tak perlu, cutouts tak perlu, self bump. Ok, saya bagi ni je. Jadi saya tekan yang ni, saya pilih selection, Excavator Arm appearance. Tarik ni, center selection. Okay, dia jadi warna ni. Ok, contoh kalau dalam ni, contoh kita tak contoh kita cut je, tapi kita tak cat dia. Contoh tempat-tempat yang kita tak cat, kita boleh kita select, okay, select. Bila select, contoh saya search aluminium, saya boleh center selection. Jadi dia akan ada dua pembukaan berbeza. Contoh tempat-tempat yang biasa itu adalah tempat lubang, ok, tempat ni kita boleh bagi, ok, tempat dia akan jadi macam real macam ni. Ok, ini adalah Excavator Arm. Semoga sedikit berkongsi ini membawa manfaat. Saya sudahi tutorial ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.